أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري waisyallil amri wa hlul uqdatam min lisani yafqa qawli selamat pagi selamat datang saya ucapkan kepada anda semua para penonton setia segmen bicara rumah majlis agama Islam dan adat resam Melayu Pahang alhamdulillah hari ini mungkin ramai yang terkejut kot sebab biasa kita ke udara ataupun kita live pada hari Khamis tapi pada minggu ini kita awalkan sedikit kita buat pada hari Selasa ha saya saja nak buat surprise kat anda semua baiklah kepada anda semua saya ucapkan ribuan terima kasih kerana sudi untuk menontonkan saya membicarakan rumah muid pada hari ini dan pada minggu ini kita bawakan tajuk yang menarik bersama-sama dengan panel yang menarik juga pada hari ini dengan tajuk yang kita bawakan iaitu ke arah pembebasan Al-Aqsa bersama-sama dengan panel jemputan kita yang bahagia Dr. Ahmad Irfan bin Ikmal Hisham Syarah daripada Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah. Assalamualaikum, Waalaikumsalam Waalaikumussalam warahmatullahi sihat? Alhamdulillah sihat. Terima kasih kerana join kita hari ini. Alhamdulillah terima kasih jemput. Sihat. Alhamdulillah sihat. Hari ini kita bersiaran secara langsung di UMP sendiri. WMP SA nama barunya saat eh. Ya, Gambang kampus Gambang dan uh, sebelum saya nak mulakan uh, Bincang rumah muik kita pada hari ini macam biasalah kepada anda semua para penonton jangan lupa untuk uh, yang sedang mengikuti kita pada hari ini untuk tekan button like share kalau kat YouTube kita subscribe dulu boleh kalau boleh komen-komen lagi ha okey agar perkongsian video kita ataupun uh, konsian ilmu kita pada hari ini dapat kita sebar luaskan lagi kepada uh, mereka semua ataupun sahabat-sahabat saudara sahabat -sahabat kita di luar sana. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sedikit pengenalan ringkaslah pasal uh, mengenai uh, panel kita pada hari ini iaitu yang bahagia Dr. Ahmad Ifan bin Kamisham uh, berasal daripada uh, dari Gombak, Selangor ya. Betul. Alhamdulillah. Ya. Sekarang ini merupakan uh, pensyarah di Pusat uh, Sains Kemanusiaan Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah uh, Gambang dan juga merupakan ahli jawatankuasa uh, falak negeri Pahang Majlis agama Islam dan Darussalam Melayu Pahang sendiri dan uh, kalau kita nak cerita dia punya uh, background studies ni banyaklah antaranya kalau saya boleh sentuh sikit mendapat um, pendidikan uh, di uh, peringkat degree nya di uh, dalam bidang syariah Islamiah University Al Azhar Mesir kemudian seterusnya ada peringkat uh, master uh, di University of Aberdeen Scotland betul betul saya sebut betul. betul betul Aberdeen, betul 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 dan peringkat PhD beliau di bidang al-hadis ataupun astronomi Islam di Universiti Malaya. Okey baiklah. Jadi kita nak teruskan dengan tajuk kita pada hari ini iaitu ke arah pembebasan Al-Aqsa. Jadi ustaz, bila kita sebut pasal mengenai pembebasan Al-Aqsa ataupun Masjidil Al Aqsa ini yang terletak di Palestin, yang mana kita tahu isu yang sedang berlangsung di dunia sekarang ini adalah isu yang kita kira-kira dah berlangsung lebih kurang Dah nak masuk 2 ke 3 bulan sekarang ni yeah. ha, Yang berlaku, apa yang berlaku di Saudara-saudara Islam kita di Palestin Yang saya rasa uh, amat menyedihkan Dan kita tu sebagai umat Islam Berduka cita dengan apa yang berlaku Tapi sebenarnya bila kita dengar Perkara ini berlaku Dia bukanlah sesuatu yang baru Ustaz Betul. Sebabnya ya. uh, Isu Palestin, Palestine Penidasan dan juga penjajahan Ke atas negara Palestin Ini telah pun uh, Seperti mana kita tahu Berlangsung Sejak sekian lama Berpuluh-puluh tahun yang dahulu ya. Jadi ya. mungkin uh, Sebagai pengenalan Ustaz Mungkin ya. uh, Ustaz boleh ceritakan kepada kita Mungkin uh, uh, Sedikit uh, Latar belakang uh, Geopolitik Yang ya. sedang berlangsung Di timur tengah sekarang ini ya. Terutamanya di negara Palestin. Silakan ya. Ustaz Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh Uh, Sebagai moderator dan hmm. kepada seluruh sidang pendengar, mudah-mudahan kita semua berada dalam rahmat Allah. Hmm, Yang pertamanya, uh, terima kasih atas sudi berkunjung ke UMP yeah. dan juga <laughs> menjemput saya buat kali kedua kot yeah, betul. Uh, dalam sesi Bicara Umar ni. Betul. Kali ini kita nak sembang-sembang mengenai -sembang isu Palestin. Uh, kedua, saya minta maaf kalau sepanjang saya di wawancara ni, uh, suara saya mungkin sedikit serak saya baru pulang daripada umrah ah. dan sedikit demam lah. Fresh lagi. Ya, ha, dua, tiga Baru 2-3 hari Aha, sampai Malaysia. <laughs> Baik, bila kita sebut mengenai Palestin, Palestin ni sebenarnya dia, dia, adalah merupakan satu negara moden yang sekarang ni masih lagi dijajah. Hmm. Dan tidak adalah dalam sejarah moden negara yang paling lama dijajah melainkan negara Palestin. Okay. Bila kita sebut Palestin ni, kalau kita rujuk dalam sumber hadis Nabi SAW, Nabi tak pernah memanggil kawasan itu sebagai Palestin. Hmm. Tak pernah. Secara spesifiknya tak ada. Tidak pernah. Hmm. Nabi panggil kawasan ini sebagai Ilya Capitolina kerana hmm. zaman Nabi yang menjajah kawasan Palestin adalah kerajaan Rom Timur. Hmm. Nabi juga memanggil kawasan itu sebagai Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Ha, kerana itulah rujuk, rujukan Islam kepada kawasan berkenaan. Hmm. Jadi sebenarnya wilayah ini memang disebut geopolitiknya dia adalah merupakan wilayah yang yang sudah lama dihuni oleh manusia. Hmm. Pasal itu kalau kita masuk ke Palestin melalui pintu Jordan, hmm. eh, Ustaz Mumin, kita akan lalu terlebih dahulu satu bandar nama bandar ini bandar Jericho, Jericho. atau bandar Ariha uh -huh. yang mana bandar Ariha ni kita tak tahu sangat kerana uh, Ariha dia bandar yang terjajah oleh Palestin uh -huh. tapi kalau dia semua negara mereka kita akan ketahui bahawa Ariha ni adalah merupakan bandar yang paling tua dihuni oleh manusia uh -huh. jadi bermakna tamadun manusia terawal yang hidup secara sistematik ni telah bermula di Ariha uh -huh. sejak puluhan ribu tahun yang lalu. Uh -huh. Ini termaktub dan saya pernah pergi ke situ. Ah uh -huh. dan nampaklah dia punya artifak, dia punya cari gali dan sebagainya. Uh -huh. Itu kehebatan bumi Palestin. Kenapa dipanggil Palestin? Uh -huh. Kerana dulu orang-orang Greek. Kita kena faham juga kawasan ini ada yang panggil sebagai Timur Tengah. Timur Tengah. Ada yang panggil sebagai Asia Barat. Uh -huh. Semuanya ada sebab-sebab politik yang tertentu. Uh -huh. Dia terletak di satu kawasan yang begitu strategik menghubungkan timur dan barat bumi. Uh -huh. Okey. Di belah Uh, di belah uh, baratnya uh, adalah merupakan Laut Mediterranean mm -hmm. Dan situ terdapat negara-negara uh, utara Afrika. Mesir, mm -hmm. Alexandria mm -hmm. sampai ke Morocco sana di belah Macam bawah. Dan di belah atas itu negara-negara uh, Eropah. Eropah. Okay. Eropah. Uh, jadi kita tengok di sini bahawa sebenarnya orang-orang Greek ni daripada dahulu lagi mereka dah ber, berdagang mm. dan datang berkunjung ke, ke bumi Betul Maklis ini. Dan mereka lah bangsa pertama yang memanggil... Uh, orang-orang yang duduk dekat Baitul Maqdis ini dengan menggunakan huruf-huruf yang sama dengan huruf PLST. P apa satu apa satu hmm. dia dikenali sebagai sebagai Palestin. Rasa hmm. ha, Palestin. Ha, jadi itu isu geopolitiknya nak ceritanya bahawa daripada dulu lagi. Hmm. rantau ini bukan rantau yang sibuk dihuni dan dijajah serta dibiami oleh manusia. Dan dalam masa yang sama kita kena tengok juga dari sudut geopolitik moden eh mm -hmm. kenapa daripada dahulu lagi sejak zaman perang dunia pertama mm -hmm. kenapa kuasa kolonial ni dalam banyak-banyaklah wilayah yang ada dekat seluruh seluruh dunia Saya. kenapa mereka suka sangat buat kacau Ke buat Palestin dekat Palestine mm -hmm. pasal mm -hmm. apa pasal Palestine ini, dia terletak dekat kawasan yang begitu strategik iaitu di laut Mediterranean mm -hmm. yang mana sebelah sebelah timurnya adalah Mesir mm -hmm. dan di Mesir itu terdapatnya satu jalan shortcut untuk menghubungkan kapal-kapal dagang daripada Eropah hmm. untuk pergi ke belah timur. Hmm. Iaitu satu terusan yang dipanggil sebagai Terusan Suez. Terusan Suez. Yes. Kalau tak sebelum ini, para-para pedagang daripada barat ni, kalau mereka nak mencari bahan-bahan rempah yeah. yang dibicarakan zaman Alfonso de Albuquerque yeah. nak nak cari macam-macam barang dagangan dekat gugusan yeah. uh, kepulauan keper Melayu kan. Yeah. Mereka terpaksa round satu benua Afrika. pusing. Pusing daripada yeah. utara, Tanjung Harapan, kemudian ke bawah. Benua Afrika, Saya, pergi ke Hemisfera Selatan, uh, balik semula ke Laut Indi, uh, dah kena pau lah dengan lanun macam-macam dah. lah sampai. nak <laughs> sampai dah letih. Uh, jadi, dengan adanya uh, terusan Suez itu, uh -huh. itu lebih menjadikan rantau Timur Tengah itu sebagai rantau yang amat dicemburui uh -huh. dan amat didamba oleh kuasa-kuasa besar-besar. -kuasa uh -huh. uh -huh. Pasal itu, uh -huh. kalau kita tengok contohnya lah, kalau kita kembali, kita gosan balik semasa zaman Nabi kan. Uh -huh. Semasa zaman Nabi SAW, uh -huh. okey, Semasa Nabi Islam Miraj, kita kena faham bahawa yang menjajah kawasan Persia pada waktu itu adalah kerajaan Rom Timur. Rom Timur. Rom Timur. Yeah. Ataupun akhirnya mereka dikenali sebagai kerajaan Byzantine. Mm. Dan mereka ini sering berganti dengan kerajaan kerajaan Parsi. Parsi. Asyik sering berganti. Jadi memang betul lah ada teori yang menyatakan bahawa siapa yang menguasai kawasan itu, kebiasaannya mereka juga akan menguasai dunia mm. secara amnya lah. Mm. Pasal tu, perebutan ini dia berterusan sehingga ke saat ini. Mm menjadi Ketika, betul. teralisi ya. Menjadi seolah <laughs> begitu nasib orang-orang hmm. dulu kat situ. Hmm. Tapi ada masa dia aman, dia akan aman dalam masa yang panjang. Panjang. Ha. Tapi kalau dia bergolak tu Memang ha, bergolak masa juga ya betul. Okey, saya ha. saya tadi bila kita sebut pasal uh, asal usul Palestine sebut hmm. uh, sentuh tadi er uh, juga yang yang menyebut, menyebut tentang uh, speciality orang Palestin ni. Yeah. Uh, mungkin sebagai orang yang mungkin dah kerap kali sampai ke sana, mungkin ustaz boleh boleh cerita ceritakan sedikit uh, macam mana apa yang special orang Palestin. Kalau kita boleh okay. tengok sekarang ni, uh, ada kalau di di, di, di uh, viral di media sosial macam mana mereka ini sendiri mm -hmm. uh, selain daripada Uh, semangat mereka untuk mempertahankan Al-Aqsa tu sendiri Betul. Yang mereka ni tak nak keluar daripada tempat yeah, tu yeah. Tapi kan bila kita fikir secara logiknya, yeah. Dia orang ni uh, dengan kekurangan uh, airnya Betul. Elektrik dipotong, air dipotong, yeah. makanan tak ada Tapi dia orang boleh survive yeah. Mungkin Ustaz yeah. boleh ceritakan sikit Macam mana Baik. dia orang punya speciality ada di wakil ni Baik. Ini satu pemerhatian yang cukup unik lah hmm. uh, Apa yang berlaku di sebalik operasi Taufan Al-Aqsa ni hmm. Dia telah pun membuka mata dunia Dan mereka kagum dengan semangat dan kemandirian yang begitu hmm. tinggi yeah. ditonjolkan oleh orang-orang Palestin khasnya di genting Gaza. Hmm. Ha, di Gaza. Ha, jadi dengan sebab itu kalau kita rujuklah dia punya sejarah orang Arab Palestin ini kan. Dalam Al-Quran mereka ini dipanggil sebagai kaum Jabbarin. Hmm. Ketika kemudian Nabi Musa diperintahkan bersama-sama dengan Bani Israel untuk berjihad melawan uh, penduduk asal dekat Palestin. Hmm. Dikenali mereka itu sebagai kaum Jabbarin. Hmm. Semasa saya berguru dengan Dr Ikrimah Sabri, dia kata kaum Jabari ini kami. Apa tu? Dia dia refer, dia, dia refer, dia, mereka refer mereka kepada kami. Dia. Kami asal usul hmm. penduduk asal di kawasan Palestin ini. Hmm. Dan Allah panggil kami Jabarin ada sebab, hmm. bukan semata-mata bukan semata-mata kerana nakal ataupun negatif saja. Hmm. Tapi mengamalkan sikap ataupun mengamalkan jati diri hmm. orang orang Palestin ni. Hmm. Pasal kita tengok dekat Palestin ini, walaupun mereka dah berpuluh-puluh tahun mereka dijajah. Betul. Ha, dari sudut penjajahan Nakbah dah lebih 75 tahun yeah. Kemudian di penjajahan Jatuhnya kerajaan Islam Uthmaniyah bermula tahun 1917 yeah. Dah lebih Daripada uh, dah, dah, dah lebih 100 tahun yeah, uh, Jadi pokok pangkalnya Mereka masih lagi boleh survive mm. Walaupun mereka dijajah mm. uh, Pasal tu kita tengok uh, Dekat Palestin ini Macam kat Malaysia lah Kat Malaysia mm. ni Kalau mana-mana pelancong Ataupun orang luar Datang ke Malaysia yeah. Turun dekat airport KLIA kan mm. Dia tengok apakah yang sinonim pokok-pokok yang sinonim dengan Malaysia dia akan kata pokok kelapa sawit, sawit, yes, kelapa sawit. Mm. Tapi di sana pokok yang sinonim dengan rakyat yang menjadi identiti rakyat pada sini adalah pokok pokok zaitun. Apa ha, pokok zaitun? Jadi pokok zaitun mm. tu sini dia adalah merupakan simbolik. Pokok zaitun ni dia hidup ratusan tahun. Hmm. Lagi lama dan ditanam. lama Kadang-kadang mm. ada pelampau Yahudi yang cuba untuk membakar, cuba kan? merosakkan. Mm. Tapi dia survive. Hmm. Lepas satu, tengok kalau tengok Ka'simar mm. atau kat Kofiah Uh, kofia ini uh, ataupun serban persini kan mm -hmm. ada satu bahagian kat kofia ni mm -hmm. dia adalah merupakan uh, gambar kepada gambar uh, simbolik kepada daun, daun pokok, pokok zaitun, zaitun mm -hmm. uh, yang resemble kepada kekuatan dan jati diri yang mm -hmm. hebat mm -hmm. semasa saya berkunjung, berkunjung ke sana pun kita tengok betapa rakyat persini ni uh, mereka ni walaupun mereka hidup tersekat mm -hmm. tak boleh nak import barang yang banyak barang-barang mm -hmm. yang murah daripada china contohnya mm -hmm. kan mereka tak boleh import banyak. Ada lah hmm. tapi tak banyak. Hmm. Tapi mereka masih lagi boleh menghasilkan produk-produk ataupun merchandise cendera-cendera hati yang berkualiti. Hmm. Macam kitchen, benda-benda hmm. sama yang kita boleh hmm. uh, tempah daripada Cina. T-shirt, t-shirt. Hasil buatan tangan. Magazine. Hasil buatan tangan. Khasnya dekat Khalil. kepada hmm. Dekat bandar Hebron. Hmm. Ini bandar industri. Dekat belah tebing barat. Eh. Okay. Mereka boleh mengeluarkan produk mereka sendiri hmm. tanpa perlu bergantung harap. Kita pun, kita hmm. kat dekat Malaysia ni kalau kita nak Mendapatkan minyak zaitun Daripada mm. sana mm. Mereka sentiasa boleh, boleh Ada supply. jalan yeah. Untuk supply Walaupun dalam keadaan Yang Betul. tersepit Walaupun itu. keadaan bot, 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 Mereka kekurangan Bekalan botol yeah. Pasal tu botol mereka tu Tukar-tukar mm. Kerana botol kaca mm. Kerana botol Botol plastik kan mm. ha, Pasal tu selagi mm. boleh Mereka akan cuba uh, Berusaha sendiri yeah. ha, Itu mm. dia mm. Simbolik Maknanya Antara keistimewaan Orang Palestin ni sendiri yeah. Dia punya uh, Survivor skill dia Betul. Dan juga uh, tahap Mereka ni nak nak, nak survive tu tinggi. Hmm, tinggi ya? betul. Menjadikan mereka ni satu kaum yang seperti ustaz sebut tadi kaum menjebari ini hmm. tu kaum yang yang mana tidak mudah putus asa betul. dan mereka ni insya-Allah boleh survive uh, walau dengan apa juga keadaan yang menimpa. Sebab kalau yeah. kita tengok sekarang ni, masya-Allah kita, uh, kita tengok kalau kita tengok Kuala boleh kiralah berapa banyak je hospital yang tinggal. Yeah. Uh, boleh kira ha. je. Daripada berpuluh-puluh hospital yang ada hmm. dihancurkan oleh uh, uh, Puan Zionis dan hmm. sekarang ni tinggal berapa saja mereka boleh hidup. Walaupun Betul. dalam keadaan yang cedera parah hmm. Yang tak ada kaki, tak ada tangan Tapi mereka boleh survive Betul. Dengan keadaan yang masih ada Malah mereka ini di-offer kan macam, macam kalau kita boleh tahu Negara-negara uh, Islam dikeliling mereka ini offer hmm. Ataupun uh, uh, puak Zionis ini offer mereka untuk pergi Duduk kat kemah pelarian Keluar hmm. daripada negara Tinggalkan Gaza dan sebagainya Tapi mereka tak nak hmm. Mereka nak mempertahankan Tanah hmm. air mereka Baik Ustaz Berbalik kepada tajuk kita pada hari ini Itu uh, ke arah pembebasan Al-Aqsa itu sendiri Mungkin Uh, bila kita macam kita sebut tadi ini bukanlah satu isu yang di, baru disebut-sebut hmm. dah lama dah kita pasal Pembahasan uh, pembebasan Baitul Maqdis atau, ataupun Al-Aqsa ni sendiri. Jadi persoalan yang baru bangkit adalah Ustaz. Ada setengah uh, netizen kita terutama generasi uh, generasi muda lah kan. Hmm. Mereka ni mungkin kadang-kadang terkeliru dan tidak faham dan terikut-ikut dengan Uh, arus uh, sosial media dan semasa sekarang ini kita boleh tengok kalau uh, isu solidariti um, uh, umat Islam di Palestin sekarang ini uh -huh. yang di, dilakukan ataupun uh, di, diberikan oleh negara-negara bukan sahaja negara Islam. Malah negara bukan Islam. Hmm. Tetapi bila kita tengok negara yang bukan Islam ni, mereka bersolidariti lebih kepada atas sifat kemanusiaan dia sendiri. Betul. Sebab hmm. mereka kesian maksudnya dengan jenazah yang berlaku. Hmm. Kata mereka ini satu pembunuhan beramai-ramai yang hmm. memang tak boleh diterima oleh akal, hmm. tak boleh oleh sifat kemanusiaan mereka sendiri walaupun mereka bukan Islam. Hmm. Tapi kita sebagai sebagai umat Islam orang Islam ni kita berbeza sedikit dengan mereka kerana hmm. apa kita ada dulu. bukan saja Uh, kemanusiaan mm -hmm. tapi kita juga menganggap ini satu isu akidah uh, dalam mm -hmm. perbincangan aksa ini mungkin mm -hmm. ustaz uh, boleh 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 elaborate ataupun ceritakan lagi tentang uh, mm -hmm. isu ini adakah okay. uh, perlu kita mengaitkan isu ini sebagai satu isu akidah mm -hmm. ataupun kita sekadar bersolidariti bersolidari macam yang non muslim yang lain okay. atas isu kemanusiaan semata-mata macam mana saya tak nafikan bahawa secara umumnya mm -hmm. uh, kita boleh berjuang dengan mana-mana penganut agama lain dari sudut kemanusiaan. Uh, dan kita tidak ada masalah dengan isu itu kerana Nabi Nabi Muhammad sendiri, hmm. Nabi Muhammad sebelum Nabi dapat wahyu, hmm. Nabi Muhammad pernah bersama-sama dengan pakatan uh, musyrikin Mekah untuk hmm. tujuan yang baik. Hmm. Itu Nabi sertai. Hmm. Helpful Fudul itu sebagai contohnya. Ah hmm. uh, samalah juga dengan apa yang berlaku di France sekarang ini. Hmm. Kerana di France sekarang ini yang menjadi mangsa bukannya orang Arab Muslim saja. Ah hmm. uh, mukmin kena tahu eh, bahawa Macam sebenarnya ramai orang Kristian yang duduk di situ. Hmm. Bahkan sebenarnya orang Kristian yang duduk di terutama yang duduk di uh, tebing barat tebing. yang duduk berhampiran dengan Masjidil Aqsa. Hmm. Nasib mereka ni kadang-kadang lagi malang daripada oh, orang Islam. Islam. pasal apa? Hmm. Mereka ni kalau mereka berarab, hmm. uh, orang Kristian yang ortodoks, hmm. mereka buat haji mereka, pilgrimage mereka, hmm. pergi ke berhampiran dengan Al-Aqsa tau, hmm. tempat Nabi Isa. Mereka percaya Isa naik dan dihiritkan. Hmm. Jadi mereka akan pergi ke situ. Hmm. Mereka akan pergi ke situ. Uh, bila mana orang-orang Yahudi heredim heredim hmm. ni yang ultra ortodoks yang hmm. pakai uh, pakaian khas dia kemudian topi, topi tuan dia tuan dan, dan, dan ha. syal gulung tu kan ha. ha. yang yang melampau dia ha. melampau ni apabila heredim ni nampak mereka akan menuduh orang-orang Arab Kristian Arab ni. Hmm. Ah ha, jadi kadang, -kadang nasib mereka tu lagi teruk. Hmm. Jadi yes kita kita simpati daripada sudut kemanusiaan dia kita simpati. Hmm. Uh, tetapi dalam masa yang sama kita kita sebagai umat Islam khasnya mm -hmm. dan saya yakin yang menonton siaran ini pun majoritinya adalah uh, adalah umat Islam uh, kita kena faham bahawa kadang-kadang bila kita mainkan isu ini daripada sudut kemanusiaan mm -hmm. jangan sampai kita terlupa bahawa tanggungjawab kita dari sudut akidah lebih berat mm -hmm. pasal tu kalau kita tengok bagaimana di antara serangan pemikiran mm -hmm. yang dilemparkan oleh rabai-rabai uh, yang pro kepada Zionis. Hmm. Dia sebut Rabai ni, hmm. Rabai ni dia punya ulama dia lah tok guru Shia -shia. Shia -shia dia, Arabai. Syekh Syekh Rudy ni, ha. ulama Bani Israel. Hmm. Okey, ada di antara mereka yang yang anti, hmm. tak suka kepada Zionis hmm. Tetapi ramai juga di antara mereka ni yang pro Zionis. Hmm. Yang pro Zionis ni, mereka sering mendakwa kononnya umat Islam yang mana umat Islam ni dipimpin oleh Nabi Muhammad hmm. dan diberikan kita Al-Quran kepada Nabi Muhammad ni, mereka mendakwa yang dalam Al-Quran langsung tidak menyentuh ...mengenai kepentingan faristine hmm. ini mereka ulang beberapa hmm. senatisme mereka ulang hmm. mereka kata hanya dalam kitab Taurat dan hanya dalam kitab Talmud hmm. Taurat ni untuk orang Yahudi adalah macam Quran, Quran untuk, untuk lah. Nabi Muhammad dan hmm. Quran wahyu Allah untuk Nabi Musa hmm. Talmud ni pula adalah macam tafsir hmm. dia dikarang oleh ulama Bani Israel tafsir. untuk kononnya mensyarahkan kepada Taurat Talmud uh, Taurat uh, dia mensyarah Taurat hmm. dan di situlah berlakunya banyak penyimpangan hmm. okey jadi mereka mendakwa hanya dalam kitab Taurat dan dalam kitab Talmud mereka saja yang banyak menyatakan kepentingan bumi uh, bumi al ni Maksud. yang mereka panggil sebagai uh, Beit Hamikdash. Hmm, mana, maksudnya mereka claim. Mereka claim, mereka claim mereka kitab mereka, mereka saya sebut. Uh, kitab Nabi Muhammad tak sebut, tak ada sebut. Sedangkan uh -huh. kalau kita rujuk dalam Al-Quran kan. Uh -huh. uh, bagaimana terdapat banyak ayat, contoh ayat yang sebut pasal al-Ardhul Muqaddasah. Uh -huh. Bagaimana ayat yang Allah menggab menggabungkan di antara tempat ataupun penduduk tempat itu hmm. Dengan elemen keberkatan hmm. ha, Contoh kalau kita buka karya almarhum marhum Abdul Fattah Al-Khalili hmm. Dia kata orang Islam ni kalau nak kaitkan Nak faham bagaimanakah status akidah kita dengan Al-Aqsa ni hmm. Kita kena faham sekurang-kurangnya terdapat enam ayat hmm. Enam ayat hmm, Yang Allah mengaitkan uh, Bumi dan juga penduduk di Baitul Maqdis itu uh -huh. Dengan keberkatan uh -huh. Nak ada enam ayat Yalah. Dan enam ayat ini Kalau kita baca Dia punya kronologinya Memang cukup cantik uh -huh. Dia ayat yang Contohnya bermula uh, Menceritakan akan Perihal Nabi Ibrahim dan Nabi Lot uh -huh. Yang mana mereka ini Berasal Asalnya daripada Irak uh -huh. Ur ha? uh -huh. Ada Kalau kita buka dalam Iblul Qasir Akhirnya mereka ini Berhijrah ke Haran uh -huh. Shadi Urfa Tempat yang Saya pun dah pergi uh -huh. Bulan Bulan Mei Baru ini uh -huh. Terima kasihlah kerana, UNP kerana Bagi kebenaran <laughs> kepada saya aku boleh bagi lagi kebenaran kepada saya untuk kita tengok tapak-tapak ni. Hmm. Jadi kita tengok tapak mereka ni bergerak dan akhirnya Nabi Ibrahim dan Nabi Luth ini pergi, uh, pergi ke pergi ke pergi ke Persia. Hmm. Ke penderukan awal orang keturunan Yahudi ini bermula di situ. Hmm. Kemudian lahirnya Nabi Ishaq. Bishak. Nabi Ishaq yang uh, Allah ketika mana nak memberikan berita gembira kepada Sarah hmm. walaupun dia dah menopause, hmm. Nabi kau kena dapat anak. Hmm. Allah bagi tahu fa bashyurhu bi hulamin alim. Hmm kami kami berikan berita gembira Bahawa engkau wahai Ibrahim dan Sarah akan dapat anak sifat anak tu alim alim knowledgeable hmm. kan orang Yahudi hmm. ni kan hmm. dia agak hmm. pandai hmm. Ha, dia berbeza dengan nabi Ismail hmm. Nabi Ismail ni bila Allah bagi tahu engkau akan dapat anak wahai Hajar hmm. disebut wa basharnahu bi ghulamin halim hmm. kami berikan berita gembira engkau akan dapat anak sifat anak engkau ni Ismail Yang akhirnya berkahwin dengan kabilah jurhum hmm. melahirkan al-arabul musarrabah bangsa arab, hmm. arab tu sifatnya halim hmm. halim ni peringkat tertinggi kesabaran hmm. kita kena nak berusaha dengan orang arab kan kena, kena banyak sabar sabar, <laughs> banyak sabar. nak berusaha dengan <laughs> judi kena kena pandai hmm. uh, jadi uh, itulah yang kita boleh uh, boleh fahamlah hmm. uh, soalannya tadi uh, ter terjawab kan ya, ya, insyaallah betul Allah. maksudnya uh, isu ni memang sebenarnya memang kita kaitkan juga isu akidah isu, dia isu akidah uh, dan kemuncaknya hmm. adalah ayat yang Allah menceritakan mengenai peristiwa. Uh, Isra. Isra, Isra dalam suratul dalam suratul Isra, suratul Isra. Ayat, ayat, ayat pertama walaupun mm. satu ayat saja. Mm. Tapi the whole package of suratul Isra tu. Mm. Kalau kita tengok dalam hadis uh, Abu Daud dan Muslim. Mm. Bagaimana Aisyah menceritakan bahawa Nabi, Nabi takkan tidur. Mm. Mereka Nabi baca surah Bani Israel dan surah mm. Az-Zumar. Mm. Selain daripada riwayat lain yang menyebut Nabi akan baca Al-Mulk dan Alif Lam min Tanzil mm. sahaja. Tapi dari riwayat lain Aisyah beritahu Nabi akan baca surah Bani Israel. Surah Bani hmm. Israel itu surah Al-Isra. Hmm. Kerana kalau ikut Syekh Abdul Fattah Al-Khalidi, hmm. kalau kita nak faham macam mana practical step hmm. untuk membuka kembali Al-Asra ni, hmm. umat Islam perlu menghatamkan tafsir Suratul al Suratul Isra. Kerana itulah ada prasyarat kalau nak jadi prajurit, hmm. nak jadi golongan murabitun, yang boleh untuk membebaskan al-Aqsa hmm. dia kena melaksanakan apa saja terkandung dalam dalam suratul surat -surat. Isra itu ha. jadi kita dapat tahulah sebenarnya memang jelaslah maknanya hmm. uh, isu Palestin ataupun al-Aqsa ini uh, pembe pembebasan al-Aqsa ini bukan saja isu uh, kemanusiaan kita kita setuju uh, dengan dengan apa tu solidariti yang yang dianjurkan juga oleh negara-negara muslim yang lain kerana ialah seperti yang Uh, doktor sebut tadi kita bukan sah uh, sahaja umat Islam sahaja yang yang ditindas malah uh, umat umat uh, non, -Islam, non Muslim di sana juga Kristian ataupun Yahudi Yahudi yang baik ini pun juga kadang-kadang mereka ini menerima kezaliman daripada puak-puak Zionis ini jadi kita sebagai umat Islam kita add on sikit bukan sahaja kemanusiaan tapi ini merupakan isu akidah yang perlu dipandang enteng well, oleh kita semua baik uh, sini penonton uh, saya Imam kita nak berehat dahulu seketika kepada anda semua jangan ke mana-mana kita kembali lagi selepas ini Jangan lupa saksikan Bicara Ummah setiap Khamis jam 11 pagi hanya di Facebook lah Muim Info. Semakan jawi, kini lebih mudah. Muat turun sekarang aplikasi Ijawi Makmo di Google Play dan App Store atau layari ijawimakmo.my. Aplikasi Jawi ini dibangunkan oleh Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang dan pangkalan data ini diselenggarakan oleh Munshi Jawi Pahang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Pelajarilah ilmu faraid dan ajarkanlah kepada manusia sesungguhnya ia merupakan sebahagian ilmu dan ianya akan dilupakan sekitar ilmu yang pertama yang akan diangkat daripada umatku Riwayat Ibn Majah Ayuh kita sama-sama kenali dan pelajari ilmu fara'id ilmu kefahaman pembahagian harta pusaka serta kaedah-kaedah pelaksanaannya secara langsung dalam segmen Kalam Tawahid dibawakan khas oleh Muid TV, Majlis Ulama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang berzakat, rahsia kesiran, pahala beri... Okey baik alhamdulillah kembali lagi kita dalam segmen bicara rumah Muib dan bersama-sama dengan kita pada hari ini dalam bersuara Dr Ahmad Ifan bin Ikmal Hisham pensyara daripada dari Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah kita membincangkan tajuk pada hari ini iaitu pembebasan ke arah pembebasan al-Aqsa. Jadi sebelum tapi sebelum tu ustaz saya nak wawalkan kepada anda semua kita di Majlis Agama Islam dan Adab Islam Melayu Pahang di bawah terbitan Muib TV kita ada terbitkan satu rancangan baharu yang sedang ke udara sekarang ini ataupun sedang berlangsung uh, minggu lepas kita dah start iaitu segmen yang terbaru yang dikenali sebagai segmen Kalam Faraid Muib. Ah ha, hmm. okey, Kalam Faraid ni kita uh, bincangkan dan kita kita buat macam uh, kita bedah kitab lah set. Hmm. Ah ha, maknanya kita belajar uh, ilmu faraid uh, dan pelaksanaannya itu secara orang kata daripada awalnya dan masuk pada isu-isu yang berkait dengan faraid itu sendiri. Ah uh, iklan Anda boleh saksikan pada hari Jumaat jam 9 malam. Pada minggu ini kita dah masuk episod yang kedua dan hmm. pada minggu hadapannya dia akan ulang siar balik dan akan diteruskan dengan episod ketiga dan seterusnya okey jangan lupa. Baik tuan-tuan dan puan-puan jom kita nak kembali kepada tajuk yang kita bincangkan dalam uh, bicara Mu'id pada hari ini iaitu ke arah pembebasan Al-Aqsa. Jadi uh, sebelum kita lihat tadi kita dah kita dah kupaskan uh, bersama-sama dengan ustaz iaitu isu Palestin ni ustaz hmm. sebenarnya bukan satu isu kemanusiaan sahaja hmm. malah ia juga melibatkan akidah kita sebagai umat Islam yang mana Uh, kita sebagai umat Islam kena merasakan ini satu tanggungjawab kita satu keperluan kita untuk sama-sama memikirkan macam mana untuk kita membebaskan Al-Aqsa ini secara total kan Baik. bila kita sebut pasal pembebasan Al-Aqsa ini uh, kita tengok pada isu yang berlaku sekarang ini di Palestin Negara-negara uh, Arab ataupun negara-negara Islam di, di orang kata di Serantau ataupun di sekeliling uh -huh. Palestin sendiri ada Mesir kita, uh -huh. ada Jordan uh, dan negara-negara yang dekat yang lain negara Islam lah kan. Uh -huh. Yang kita lihat uh, sesetengahnya pandangan bahawa mereka ini tidak bergab, beberapa menonjol uh -huh. dalam konflik Palestin ini ataupun uh -huh mungkin mereka tak menonjol di di depan tapi mungkin di belakang mereka ada bagi dana bantuan dan sebagainya sebaliknya pula kita tengok kita tengok sekarang ni kita lihat negara seperti negara Yaman pula ha nampak lebih menonjol dengan orang kata bantuan ketenteraannya mereka tembak betul roket misil dan sebagainya tapi ada juga yang kaitkan dengan mereka ni ada udang di sebelah patu ya, ada ya, ada ya. orang kata ya, ya. ada satu-satu lain yang mereka nak bawa sebenarnya tapi ya. mungkin sebagai uh, ustaz sebagai uh, antara yang berada lama di di timur tengah ni kan ya. dah nampak macam mana uh, politik negara-negara uh, ya. Islam ini jadi ya. pandangan ustaz adakah betul negara-negara Islam yang lain di sekeliling mereka ini betul-betul terikat Di uh, Israel ya. ini ya. ataupun ada antara mereka ini yang sebenarnya memang bebas ya. dan membantu secara terangan silalah Ustaz nak jawab Isu ini agak sensitif. Saya pun boleh terperangkap sebenarnya. Tapi tak apa, kita komen juga lah. Sebaik mungkin, Insyaallah. Tak diraikan bahawa dalam kalangan negara-negara Arab ini ada di antara mereka yang sampai tahap telah pun mendatangani perjanjian normalisasi. Jadi mereka dah mula melakukan hubungan trading, perdagangan dan hubungan diplomatik. Bahkan yang terkini tadi saya sempat tengok Jazira portal tadi, Bahrain sebagai contohnya. Bahrain telah pun turut menyertai Uh, pakatan daripada Amerika Syarikat ni untuk mm. mengawal semua kapal-kapal dagang yang melalui Laut Merah tu. Hmm. Mm, laut Merah daripada hmm. Laut tu sesuai tadi, Laut mm. Merah. Yang sekarang ni bila sampai kat bawah tu, dia pun kena lalu negara Yaman dulu. Mm. Biasa kena ngap tu kat Yaman lah. Kat lah. Yaman. <laughs> Yaman tu kan? Ha, jadi Bahrain pun dah menyertai Amerika mm. Syarikat. Mm. Bahrain memang dah, dah perjanjian begitu dengan UAE, yeah. Sudan. Okay? Dan yang negara yang hampir-hampir saja menandatangani perjanjian mm. uh, normalisasi ini adalah Arab Saudi. Arab Saudi. Cuma mungkin itulah hikmah kenapa sahabat-sahabat kita di Prostin melancarkan hmm. operasi Taufan al-Aqsa ni. bagi saya di antara matlamat objektifnya adalah untuk mengelakkan lebih ramai lagi negara ya. Arab yang berbaik-baik buat normalisasi dengan ini, uh, rejim Zionis ni. Ini ini antara yang kita kita dengar daripada respon Betul. daripada pihak belah sana kan Betul. antara kenapa sebab hmm. berlakunya perang Taufan al-Aqsa itu tercetus dan tercapai. Ya, yeah, tercapai. tercapai apabila Uh, Raja Salman uh -huh. Selaku Khadimul Haramain uh -huh. Telah pun Buat satu pengumuman Membatalkan Semua uh, Semua perjanjian-perjanjian Yang terawal uh -huh. Sebelum memuktamadkan Normalisasi Arab Saudi Dengan Israel uh -huh. Sekurang-kurangnya Saya lega kat situ uh -huh. Kerana bayangkan Ustaz Mumin eh, yeah. Kalau Arab Saudi Terlengangan kan <laughs> Habis negara-negara Islam lain pun Menjadikan Arab Saudi sebagai contoh yeah, Semua akan ikut Pasal yeah, Arab Saudi ni Sekarang seolah-olah Macam Abang Long yeah. Dari sudut Haa uh, biaya pertahanan ya hmm, hmm. negara-negara Arab ni yang paling tinggi hmm. adalah Arab Saudi. Saudi. Arab Saudi negara defence on paper dia paling kuatlah. Ah yeah. berbanding dengan negara-negara Arab yang lain. Dulu abanglongnya lain. Hmm. Dulu abanglongnya negara Libya, negara Mesir. Yeah. yang mempunyai kekuatan tentera yang kuat. Betul. Tapi mereka pun telah pun diikat tahun 70-an mereka hmm. menandatangani perjanjian Camp David dan semuanya ah yeah. yang kesannya sampai sekarang ya. Bagaimana Mesir nak buka sempadan Rafah dengan orang Gaza sekalipun kena minta mereka terpaksa minta permisi minta permit daripada Israel. Ah jadi itu yang menyedihkan kita sikit yeah. lah. Tapi ala kulihalnya, apa yang berlaku sekarang ni dia bukannya berlaku bermula sejak penubuhan negara rejim Zionis tahun 48. Mm uh -huh. dia bukan bermula sejak daripada uh, annexation tahun 67 tidak. Uh -huh. Tapi bagi saya kita kena kembali pada sejarah kan. Bagaimana dahulunya rantau ini adalah rantau yang ditakbir oleh satu khilafah. Hmm. Dipanggil khilafah Islam Uthmaniyah. Yang dominannya memang orang Arab dan keluarga-keluarga pasyahlah. Keluarga, -keluarga Pasha lah. hmm. dan semampunya. Uh, orang orang Turki mereka duduk kat negara mereka. Hmm. Uh, tapi orang Turki melantik orang-orang Arab untuk menjadi governor hmm. di Hijaz dan di di Palestine hmm. uh, dan negara-negara santaulah. Ah uh, cuma apabila kuasa kolonial ni nak nak masuk dan nak menjajah. Hmm. Mereka nampak bahawa Islam ni dia akan kuat selagi mana ada perpaduan di antara bangsa-bangsa yang berbagai ini. Hmm. Maka apa yang mereka buat ialah mereka nak merungkaikan dulu kekuatan dan perpaduan ini. Hmm. Pecah-belahkan mereka. Apa yang mereka buat ialah seperti mana kita belajar dalam subjek sejarah dulu. Hmm. Iaitu dasar, pecah Cah dan perintah. Hmm. Pecah-belahkan hmm. dulu perpaduan kaum, hmm. barulah kita boleh perintah. Hmm. Itu yang mereka buat kat Tanah Melayu dan itulah boleh sama mereka buat di yeah. sana. Jadi, apa yang berlaku ialah pada tahun 1916. Hmm. Berlakunya satu perjanjian Syekh eh, Spiko. Uh, yang mana mereka tadi Ustaz sebut pasal Farahid kan? Hmm, yang kita kenal kan? Mm. Tapi mereka dulu pun pada Farahid juga. Iaitu mereka telah melakar peta-peta. Okey, mm. ini negara Mesir, ini negara Transjordan, mm. ini Iraq, ini Syria, ini Lubnan. Mm. Dulu tak ada ni. Mm. Dulu itu nama wilayah. Mm. Tapi mereka lakar-lakar, mereka serah. Ini yang dapat kat Perancis. Mm. Ini dapat kat British. Belanda, mereka Blender. buat Belanda dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi mereka buat itu uh, tujuan untuk memecah belakang. Ditambah pula mereka menghantar beberapa orang dia panggil Mustashrikun. apa orientalist hmm. uh, orientalist orientalist uh, orientalis, yakni orang-orang barat mkip, yang belajar mkip. hal ehwal ketimuran pandai mkip. cakap arab hmm. pandai buat negosiasi dengan orang-orang badui di Padang pasir hmm. kan hmm. Mereka lah yang bertemu dan menanamkan semangat kebangsaan arab hmm. bahkan bendera palestin yang hmm. sekarang ni walaupun ia kita angkat bendera palestin tapi dia ada episod dukanya hmm. bendera Palestin dulu itu adalah bendera arab revolution mm revolusi arab arab revolution, hmm. arab. Arab revolution, hmm. arab revolution yang mana Arab ni bangkit hasil daripada uh, hasil daripada tiupan permusuhan yang mm. ditanam oleh orang ni ini, mm. oleh Lawrence of Arabia, oleh Captain Sykes, Captain mm. Pico, kan? Mm. Dan akhirnya mereka ni bermusuh dengan orang-orang uh, Turki. Orang Turki. Orang Turki. Mm. Mereka menganggap Turki ni sebagai penjajah mereka. Mm. Tapi mereka sanggup berskongkol dengan British ni. Lalu British pun menawarkan macam-macam janjilah mm. Ada Adi dia akan menjadi Khalifah. Hmm. Tapi kena klepek juga Kena yeah. kena, kena tipu juga <laughs> Tak dapat pun apa yang dijanjikan Semua kena tipu belaka Betul. Maka berpecah belahlah negara Arab hmm. Seperti mana peta moden yang dapat kita ya, sekarang. Saksi sekarang ni Itu sejarahnya Itulah sejarah yang kita Orang kata pahit untuk ditelan Betul Seb pahit yang, telan Yang yang ha. kata kita kena terima realiti dan hakikatnya ha. Ha. Sebenarnya perpecahan yang berlaku itu Hasil daripada Uh, bisikan daripada uh, negara barat ini kepada umat Islam sendiri. Hebat sekali. Yang yang mana uh, di di akhirnya umat-umat Islam nisbi yang yang merasakan mereka ini ditindas Betul. oleh oleh, oleh uh, Turki Uthman yang ketika ketika Betul. itu yang mana kita tak nafikan ada ke, Lemahan, ke ada kelemahan, kelemahan. Uh, apa orang kata ke kecimpungan di, di, di pihak Turki Utsmaniyah kalau kita baca sejarah balik sebenarnya ada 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 beberapa konflik dan isu yang berlaku yang menyebabkan mereka sendiri merasakan itu satu yang hmm. yang salah dan hmm. mereka mesti menegakkan keadilan. Betul. Dan ini diambil peluang. Ini yeah. nampak orang-orang uh, barat ini ambil peluang daripada kelemahan pecahan yang, yang hmm. berlaku ini. Jadi kita lihat memang betul lah sebenarnya Uh, negara-negara Arab uh, Islam Yang di sekeliling di, di uh, Palestin ini sendiri Sebenarnya Ada antara mereka Yang memang dah terikat lama betul. Dengan penjanjian hmm. uh, Yang dilakukan Dengan pihak Israel hmm. Dan betul Kita kita syukur Maknanya uh, Arab Saudi sekarang ni Sebagai abang long lah Kita hmm. tak sebut saya, saya setuju Maknanya sebagai abang long Untuk negara-negara Islam Dunia ini Sebenarnya Mempaksikan mereka. Kemudian, Kerana mereka ni Apa tu Yang menjaga Dua kota suci umat Islam yeah. Di uh, ang kata betul lah memang tercapailah uh, rakyat Palestin ataupun uh, kalau kita boleh spesifikkan lagi Hamas itu sendiri betul. melancarkan pemogangan Taufan Al-Aqsa ini adalah untuk agar negara-negara Islam yang terlibat tadi handbrake dulu ya. untuk teruskan normalisasi betul. dengan satu jadi satu wake up call. Yes, satu wake up, wake up call, call. Oh, uh, um, yang, yang yang kalau yang kalau kita kita sebut orang-orang uh, barat ini menjadikan ini salah satu uh, tragedi 7 Oktober ni sebagai yeah. dia orang kata oh ini yeah. Hamas pengganas yeah. ini yang menyebabkan orang-orang uh, Gaza kena serang sedangkan yeah. sebenarnya dia bukan pasal 7 Oktober saja yeah, dia sebenarnya yeah. lebih yeah. lebih lama daripada lebih awal pada itu okay. baik ustaz uh, bila kita sebut uh, tajuk kita yang ini iaitu ke arah pembebasan Al-Aqsa ini kita nak kita nak reali, be, be lah maksudnya kita kita nak realisasikan. mungkin ustaz boleh uh, boleh kongsikan kepada kita bagaimanakah caranya mm hmm untuk umat-umat Islam seperti kita ni yang jauh daripada mereka yeah. jauh daripada dari sanalah maksudnya kita ni di Malaysia mm -hmm. mereka ni di sana kita nak sampai di sana pun tak tak dapat yeah. dan sebagainya mungkin uh, macam mana kita untuk menyumbangkan uh, kita mungkin tenaga ataupun penderat uh, yeah. kita ataupun pelbagai mm -hmm. lagi untuk merealisasikan Misi pembebasan Al-Aqsa ni Ustaz Bagi saya untuk mm -hmm. kita bergerak ke arah pembebasan Al-Aqsa Dalam realiti kita sekarang sebagai rakyat Malaysia jauh mm -hmm. Kemudian kita pun Tentera kita pun yeah. berperang pun jarang yeah. Apatah lagi orang awam macam kita <laughs> ni Betul ha, Nak suruh memanah pun kadang, -kadang hit and miss kan Allah <laughs> Allah Jadi dengan sebab itu Apa kata saya nak tarik perhatian uh, Diri saya Dan kepada seluruh umat Islam yang mendengar mm -hmm. siaran ini mm -hmm. Jom kita tengok beberapa contoh yang pernah ditunjukkan oleh generasi terdahulu hmm. yang menjadi contoh ataupun menunjukkan contoh bagaimana nak membuka kota Baitul Maqdis. Yeah. kota Baitul Maqdis ni secara ringkasnya dibuka oleh orang Islam sebanyak dua kali. Dua kali. Pertama hmm. oleh Omar bin Al-Khattab. Al, -Khattab, Al -Khattab. yang kedua oleh Salahuddin Al-Ayubi. Al hmm. Okey. Jom kita tengok yang pertama. Hmm. Pemirsaan pertama. Hmm. Pemirsaan pertama ni di tangan Omar bin Al-Khattab. Bukan dia yang mula. Hmm. Tapi yang memulakan usaha-usaha yang mobilize pergerakan untuk orang Arab ni yang dah selesa duduk kat Mekah kan. Hmm. Dah Fatuh Mekah. Fatuh Mekah awak dah dapat negara. Hmm. Kalau ikut kan cukup lah. Kalau hmm. dah selesa. Madinah pun aku dah dapat. Hmm. Tapi Nabi Muhammad bagi, bagi isyarat tak cukup. Hmm. Kita kena bergerak ke utara. Hmm. Kat Satan tu semua dah kontrol. Dari belah Yaman, Oman semua dah kontrol. Hmm. Sama Nabi. Nabi Muhammad bagi isyarat tak cukup. Maka Nabi Muhammad melancarkan contohnya peperangan Tabuk. Hmm. Nabi Muhammad melancarkan Khaybar. Khaybar. Saya bawa balik Berbalik daripada umrah eh uh -huh. dan alhamdulillah umrah saya saya bawa beberapa orang jemaah saya pergi ke kota Khaibar. Uh -huh. Melihat bagaimana hebatnya Nabi Muhammad ni mampu untuk mengalahkan orang Yahudi di kota mereka sendiri. Uh -huh. Kota yang dianggap sebagai kota yang kebal, kubu mereka sendiri. Kubu mereka sendiri. Uh -huh. Tapi Nabi Muhammad selama lebih 40 hari uh -huh. berjaya akhirnya untuk mengalahkan uh, Khaibar. Jadi itu uh -huh. semua isyarat Yang Nabi Muhammad ajar kepada para sahabat supaya engkau kena bergerak ke arah utara membuka kota Baitul Maqdis. Hmm. Nabi Muhammad juga banyak menyampaikan fadilat. Hmm. Kelebihan Syam, kelebihan bumi Baitul Maqdis. Ya. Yeah. Sehingga kan, sehingga kan kita tengok minda, minda ni nak cerita minda orang perempuan. Hmm. Ha, ada kita sama kita ada orang perempuan sini kan. Ha, contohnya di antara isteri Nabi ha, uh, bernama Maimun. Mm -hmm. uh, Maimun. Sampai tahap dia boleh bertanya kepada Nabi apa yang kami ni Muslimat ni hmm. boleh lakukan untuk Salah sos sedangkan kami tak mampu. Macam mana kau nak ha? join? Macam mana nak join? Hmm. Nabi Muhammad bagi tahu, cubalah pergi ke sana kalau tak mampu juga kau sumbangkan minyak. Hmm. Minyak untuk dijadikan sebagai bahan pembakar untuk api pelita yang menerangi hmm. al -Saw. Pada waktu itu Al-Aqsa dah roboh. Hmm. al tak tak bangunan masih tak ada. Hmm. Dia dijadikan sebagai tapak pembuangan sampah untuk hmm. kerajaan Rom, Rom Timur. Masa hmm. Nabi Isra Mikraj ke situ pun Bangunan masjid tu tak ada. Mm -hmm. Dia dah roboh. Maksudnya bila Nabi Islam Nabi Islam tu, Islam tu tak ada. Dia tak ada masjid. Kompleks masjid tak ada. Kom ada robohan saja. je lah. Ha, pada tahun 70 Masih mm. Raja Titus mm. telah pun merobohkan itu yang mm. dipanggil sebagai the Second Temple tu. Okey. Second Temple tu itu dah itulah dia. Tapak ni. yang sama dengan tapak Al-Aqsa. Hmm. Ah ha, telah pun dirobohkan. Ha, jadi pada waktu itu walaupun masjid bangunan tu masjid ada. Masjid ada. Sepadannya ada. Mm. Bangunan tidak ada. Mm. Tapi Nabi Muhammad Menanamkan uh, semangat kepada orang Islam. Kau kena nanti semayang ke situ. Sampaikan. Maimun tanya soalan tu. Hmm. Apa aku nak buat. Hmm. Allah juga menurunkan surah Bani Israel. Surah Al-Israq kan. Surah. Sebelum hijrah. Uh, sebelum sebelum hijrah. Uh, yang ni memperkenalkan akan ramalan kepada orang Yahudi. Hmm. Yang mereka ni akan buat kerusakan dua kali. Hmm. Akan dikalahkan sebanyak dua kali. Hmm. Benda ni berlaku sebelum Nabi Muhammad berhijrah Dia ke Madinah. Hmm. Di Mekah Nabi Muhammad tak ada masalah dengan orang Yahudi. Musuh Nabi hanya orang Badui dan juga orang-orang musyrikin Mekah saja. Mm. Tapi Nabi Muhammad dah, dah direkrut, diajar. Jadi benda yang samalah juga kita kena buat sekarang ni. Hmm. Yang ni kita, di saat pembebasan Allah SWT ni, mm. umat Islam wajib untuk buka balik kitab tafsir, mm. wajib untuk buka hadis yang menceritakan akan kelebihan Allah SWT. Benda yang sama dibuat oleh Salahuddin Al-Ayubi. Hmm. Salahuddin Al-Ayubi pun bukan dia yang memulakan usaha untuk oh, membuka bebasan, uh. pembebasan. membuka pembebasan Allah SWT. Dia dimulakan oleh khilafah Dua orang khalifah sebelumnya hmm. Nama Imaduddin Zinki hmm. Dan Syekh Nuruddin Zinki hmm. Al-Malikul Adil Al-Malikul al Saleh Dan juga yang menangnya al malikun Nasir hmm. Salahuddin Al-Ayubi al okay. Jadi Semasa zaman Imaduddin Zinki Nuruddin Zinki kan Ramai ulama'-ulama' Termasuklah juga Ulama'-ulama' Tasawuf ni hmm. Ulama'-ulama' Tarikat hmm. Antara yang saya baca adalah Seorang bernama, seorang ulama' Tarikat Bernama Syekh Ali Fahir As-Sulami hmm. Dua ulama' Tarikat hmm. Tapi walaupun dia memimpin Jemaah Tarikat yang besar oleh kerana dia berpandangan bahawa semangat jihad, roh jihad orang Islam ni mm -mm. telah pun berkurangan. Mm. Maka dia membantu Nurul Zinki buat perkongsian, kita ajar, kita pam semangat mm. kepada umat Islam supaya bertanggungjawab bersama-sama dengan kerajaan Islam untuk mengalahkan tentera salib di bumi Al-Aqsa. Mm. Itu yang berlaku. Mm. Jadi yang pertama ni, step yang pertama, kita kena faham dulu ilmu yang menegaskan bahawa Al-Aqsa itu adalah akidah kita. Hmm. Baca semua kitab-kitab mengenai Fadha'il Baitul Maqdis. Hmm. Pasal itu banyak kitab Fadha'il Baitul Maqdis, Baitul Maqdis hmm. macam kitab ini kan Ibn Jauzi dan hmm. Yeah. ulama hadis yang lain. Fadilah fadilahnya. Fadilah, hmm. fadilah Supaya kita ni rasa terpanggil dan bertanggungjawab untuk membantu Al-Aqsa. Yeah. Kemudian yang kedua dia seperti mana hadis yang saya petik dari hadis Maimun. Eh? Ya. Eh, Maimun iaitu Maimun pun diajar oleh Nabi kalau kau tak mampu pergi ke sana kau bagi sumbangan. Hmm. Dulu bagi sumbangan dalam bentuk minyak. Minyak. Hmm. Ha. <tuh> Tak minta maaf. di Palestin Atau di Al-Aqsa, kalau kita pergi ke Al-Aqsa ni dia dia banyak perigi-perigi minyak. Hmm. Banyak perigi-perigi yang digali. Pasal dulu peziarah-peziarah bila datang mereka akan bawa minyak. Lepas tu bila sampai dia, dia curah. Hmm. maka yang jadi toksiat Al-Aqsa pun dia akan ambil untuk pasang pelita. Itu dululah. lah Perigi tu ada lagi. Tapi sekarang tak adalah bagi minyak tu kita bagi apa kita bagi dalam bentuk sumbangan hmm. ah ha, bagi dalam bentuk duit dan sebagainya hmm. charity hmm. ataupun mungkin satu isu yang kita akan mungkin bincangkan hmm. lain. lainlah hmm. uh, kemudian yang lainnya adalah doa hmm. doa doa ni dia kena berterusan doa ni tak semestinya doa dalam solat hajat saja hmm. tapi doa senantiasa kita mendoakan hmm. sahabat-sahabat kita di di Al-Aqsa kena faham Palestin ni dia terpecah dua hmm. terpecah dua yang berperang dengan hebat ni adalah di di belah genting Gaza. Gaza. Genting Gaza. Jangan sebut semenanjung Gaza, tak betul. Dia dalam bahasa dia panggil kita, kita Gaza. Hmm. Bukan semenanjung Gaza. Dia bukan semenanjung. Semenanjung ni besar. Hmm. Dan dalam bahasa dia panggil kita, kita hmm. ni secebis. Secebis ataupun sejalur. Hmm. Segenting, ha, genting, Gaza. Kalau sebut semenanjung tu dia nampak macam semenanjung Malaysia besar. Hmm. Sedangkan Gaza ni kecil je. Betul? Gaza ni daripada daripada airport Kuantan ni sampai ke Cherating. Besar dia. Kecil, panjang dia. Lebih ha, kurang ha. 40 km. Ha, ha, dia tapi dihuni oleh 2.2 juta manusia. masya Okey, jadi dia kecil je. Satu lagi yang dipanggil Palestin uh, di tepi barat. Tebing hmm. Tepi barat tu yang ada Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa. Ha, jarak jarak Gaza, penuh utara Gaza nak pergi ke Al-Aqsa. Kalau naik kereta laju mungkin dalam sekitar satu jam je. Hmm. Tapi wallahi tak ada pun orang-orang Gaza yang pernah solat di dalam Al-Aqsa kerana hmm. berpuluh tahun mereka tu dijajah. Masjid Pergerakan Allah. mereka disekat. Jadi di tebi, ini dipanggil tebing barat hmm. Tebing barat ni letaknya di sempadan Jordan hmm. Itu yang kita Kadang-kadang masa kita berdemonstrasi kita sebut Palestine will be free From river to, to the sea hmm. River ni merujuk pada river Jordan hmm. River Jordan sempadan uh, Palestine dan Jordan River Jordan hmm. ya hmm. yang dia melalui Utaranya Tasik Tiberias hmm. uh, kena, Sungai Jordan Dan bawahnya ada Laut Mati Hmm. Ha, tutasi, tutasi hmm. ha, Itu from river to the sea. Sea mana? Sea, sea sebelah Gaza. Ha, itulah. Eh? Apa nama tadi? Laut Mediterania. Laut Mediterania. Ha, ha, okay. hmm. ha, itu yang kita menuangkan agar satu hari nanti akan mereka lah. Sementara untuk orang Palestin, bila mereka nampak negara yang tertulis Israel itu, hmm. okay? Mereka tak sebut itu Israel. Hmm. Mereka sebut itu Palestin 48 Palestine 48. Itu istilah yang mereka pakai. <laughs> Palestine 48. Pasal hakikatnya, itu Palestine. Yeah. Itu Palestine dulu. Mm -hmm. panggil sebagai Palestine 48. Dan kita mengharapkan, kita doakan Ustaz Mumin. Mm -hmm. uh, Sentiasa so, Pasal mm -hmm. itu cara Macam untuk kita bergerak ke arah pembebasan Al-Aqsa Baik-baik Itulah sebenarnya Saya rasa baik. Yang perlu kita lakukan Kita terapkan Seperti mana Ustaz sebut tadi Di peringkat awal lagi Seperti mana yang dilakukan Sebenarnya Kalau kita tengok uh, Sejarah uh, Tentu Al-Qassam sendiri Bagaimana Tarwiyah mengketerima Daripada Al-Mahhum uh, Syih Ahmad Yassin sendiri Kalau kita tengok Ada satu gambar yang sangat epic Di mana uh, Syekh Ahmad Yassin uh, Di dalam uh, Di dalam masjid bersama-samanya di depannya para pemuda-pemuda yang ketika itu mungkin uh, yang sekarang ini mungkin menjadi uh, para uh, pejuang eh jihad uh, di, di di barisan tentera al-Qassam sekarang ini Yang mana mereka ini di di usia muda mereka mereka mendapat tarbiah secara langsung daripada hmm. almarhum Syekh Muhammad Yasin menanamkan Uh, jiwa jihad dalam uh, dalam mereka untuk mem mem membebaskan tanah air mereka daripada penjajahan uh, Israel itu sendiri Baiklah. Uh, sebelum kita telah pun sampai ke ke penghujung segmen kita sebelum kita nak tutup uh, uh, segmen uh, bicara umum kita. Satu soalan yang terakhir uh -huh. yang mungkin saya rasa viral juga uh -huh. yang uh, perlu untuk kita kita kupaskan sedikit itu mengenai uh, isu sumbangan kepada NGO, Ustaz. Ya. Yeah. Ha berlaku baru-baru ni kita tak nak sebutlah uh, nama NGO tersebut uh -huh. yang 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 terkait uh, dengan isu uh, uh, rasuah isu penyelewengan hmm. uh, dana sumbangan orang ramai jadi uh, segerinti netizen ni uh, terutamanya golongan-golongan muda ni hmm. mereka jadi sangsi jadi yeah. jadi orang rasa takut nak bagi sumbangan hmm. macam saya sebut kita kena bagi sumbangan kan hmm. tapi bagaimanakah mungkin Ustaz boleh bagi nasihat kepada mereka ini? nak clearkan pada isu ini yeah. uh, apa yang berlaku dan uh, bagaimana kita nak uh, kita nak kita nak edit uh, kita nak identify tapi hmm. kita nak kena pasti uh, saluran yang betul, betul. agar sumbangan kita ni sampai kepada rakyat Palestin. Baik. Hmm. Uh, isu ni pun sensitif juga. Ya. Yeah. Uh, apa mana-mana saja NGO yang sedang disiasat. Ya. Yeah. Uh, kita menoakan agar uh, siasatan itu biarlah telus. dilakukan secara telus mm. dan cepat. Ya. Yeah. Kerana di sebalik siasatan itu uh, berlaku sekatan. Betul. Sedangkan orang-orang di Uh, first thing, mereka memerlukan duit bantuan segera hmm. Dan sekarang ni, duit dah boleh-boleh dihantar hmm. Jadi sekarang, duit tu disekat oleh pihak berkuasa kita hmm. Jadi hopefully, lakukan laksanakan siasatan itu Dalam mesin segera hmm. uh, Yang kedua yang komen saya Anak-anak uh, muda, TikToker di luar hmm. sana kan Suka sangat ke? Apabila melihat NGO-NGO ni Tiba-tiba hmm. uh, dituduh dengan uh, makan... Duit, haram dan semamanya yeah. Suka sangat ke? <laughs> ha? Apa kesannya sekarang? Kesannya saya orang Perasim tak dapat Tak dapat bantuan kan Daripada mm. NGO yang tertentu lah mm. okay. Kemudian yang ketiganya Bersangka baik lah mm. uh, Bagi saya ma Kepada mana-mana NGO Yang latar belakang mereka adalah daripada Jemaah-jemaah Islam Orang-orang mm. yang kita percayai mm. Yang datang ke masjid Kemudian mereka pun ada track record yang baik dari sudut pengurusan. At least adalah beberapa bentuk uh, audit dalaman mm. yang mereka buat mm. dan mungkin audit luar yang uh, mereka boleh buktikan mm. kan. Uh, jadi kita bersangka baiklah mm. kerana kita ni berada pada pada konflik yang mana uh, kita berhadapan dengan pihak musuh yang telah pun melabelkan Hamas itu sebagai pengganas. Pasukan pengganas. Mm -hmm. Dan apa-apa saja semua kementerian-kementerian kat sana mm -hmm. ya baik nama Kementerian Kesihatan Hamas, Kementerian hmm. uh, uh, Kementerian Kebajikan Hamas hmm. Mereka tu telahpun Dilabelkan di, di, di sebagai pengganas hmm. Takkan semua nak bagi kepada Red Cross hmm. Takkan Betul. semua nak bagi kepada Red Cross uh, Jadi uh, Kena fahamlah bahawa kadang-kadang ada sumbangan tu yang uh, Terpaksa disalurkan Dengan cara yang you know what I mean uh, yes. I mean uh, tak ada isu Saya, saya, saya bersangka baik dengan hmm. semua Penggerak-penggerak tabung pada sini ni, hmm. Yang besar-besar I mean hmm. Yang latar belakang mereka ni uh, Bagus yeah. uh, Mereka takkan uh, Menyeliling Takkan sanggup mm -hmm. untuk menyeliling uh. uh, Dan uh, Teruskan bagi sumbangan Anda Berhak untuk memilih mm -hmm. Kepada siapa anda nak menyumbang mm -hmm. Baik tabung yang Kerajaan uh, Perpaduan Kerajaan Madani mm -hmm. kita buat pun uh, Pun tidak ada masalah mm -hmm. Selagi mana dia sampai Mudah-mudahan sampai mm -hmm. uh, Dan uh, Kepada Ataupun kalau kita sumbangkan Kepada NGO Kepada NGO semak dulu NGO-NGO ni, itu, tambah NGO yang baru lahir, hmm. ah ha, hold dululah. lah. <laughs> ha, tapi kalau NGO yang memang berpengalaman, yang dah lama, yang dah rekod, yang ada rekod, established, itu ha, tu bagi saya lah berilah kepercayaan ha, dan berikan ruang kepada mereka untuk mereka mentadbir urus wang ha, mereka tu. Kalau ada salah tadbir, ada ha, sudut ha, pengembangan, hmm. pelaburan, hmm. semuanya, ha, itu mungkin nanti akan diselesaikan hmm, hmm. mudah-mudahan ada penambahbaikan dalam waktu itu. Khasnya hmm. jangan tapi kesimpulannya kita jangan henti daripada memberi kesempatan dengan berhentilah. Ah kalau nak selamat bagi kepada pihak kerajaan negeri hmm. ataupun pihak kerajaan pusat yang ada menyediakan mm -hmm. tabung itu mudah-mudahan sampai insya-Allah. Betul. Baiklah alhamdulillah uh, saya rasa isu ni clear lah. Maknanya kepada anda semua jangan jadikan itu sebagai alasan. Mm -hmm. ha, yeah. mungkin sebelum ni memang dah tak nak menderma, dah tak nak menyumbang, dia datang pula isu ni kata ah, tak payahlah langsung ha. menyumbang. Ha, itu salah sebenarnya. Ha, bila kita uh, dapat isu-isu yang seperti ini kita tabayun dahulu and then kita rasa kita dapat satu sumber yang kita yakin dan insya-Allah ramai yang telah pun menyumbang kepada dia ataupun kita tengok boleh tengok rekod dan sebagainya mm -hmm. memang establish memang kita yakin sampai insyaallah kita boleh berikan sumbangan kepada mereka dan sebab mereka ni menjadi antara orang tengah eh antara orang tengah NGO-NGO ni menjadi orang tengah yang untuk sampaikan bantuan kita ni kepada mereka sebab kita macam kita sebut tadi lah kita tak mampu kan hmm. kita ni di sini kita ni tak pergi ke sana nak pergi ambil flight ke sana tak mampu dan sebagainya hmm. jadi melalui sumbangan-sumbangan yang diberikan kepada NGO, NGO kepada kerajaan negeri kerajaan pusat dan sebagainya inilah antara sedikit sumbangan yang kita boleh hmm. mampu untuk kita buat ke arah pembebasan al-aqsa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita telah pun sampai ke penghujung segmen bicara rumah Mu'id pada minggu ini. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada yang bahagia Dr. Ahmad Ifan bin Ikhmah Hisham A, selaku panel penceramah kita pada hari ini kerana sudi untuk sama-sama kita kupaskan Ustaz, kita berbual santai lah ini yeah, yeah. ke, yeah, betul. ke betul. tentang isu Palestin, tentang isu yeah. al-Aqsa ini. Jadi tuntasnya kita dapat simpulkan bahawa dengan tajuk kita pada hari ini, pembebasan al-Aqsa ini merupakan satu isu akidah buat semua umat Islam dan semua yang menggelar muslim. Bukan isu Isu kemanusiaan malah ia merupakan satu agenda utama kita yang harus kita tanamkan dalam diri kita, dalam diri anak-anak kita, keluarga kita. Agar ini menjadi satu uh, hadaful ula lah, orang panggil, hmm. ataupun objektif utama dalam hidup kita untuk kita bercita-cita seperti mana yang disabdakan Nabi agar kita ni dapat salat. Di dalam Masjid Al-Aqsa Sama-sama dengan Bila pembiasannya nanti InsyaAllah Jadi kita ucapkan Terima kasih sekali lagi Kepada Dr. Maifan ya, ya. Dan juga kepada Para penonton setia Setiap membicara Umar Muhyiddin Sudi menontonkan kita Daripada awal Sehinggalah ke penghujungnya Sama-sama kita titipkan doa Teruskan doa Kepada umat Islam kita Di Palestin sana Agar pembebasan Dan juga kemerdekaan Mereka dapat dikecapi Malah dirasai oleh kita sendiri Kita sekali dapat Merasai dan melihat Pembebasan Al-Aqsa itu sendiri InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan tajuk yang menarik dengan panel yang menarik juga kita bawakan. Aku laqauli hadza wa astaghfirullahal azim ni walakum wa billahi tawfiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.